Salam sejahtera rakyat Malaysia. Info hari ini, PH Padang Serai buat laporan polis terhadap Sanusi. Kulim, satu laporan polis terhadap Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi dibuat di Ibu Pejabat Polis Daerah Kulim. Laporan itu susulan kenyataan Sanusi yang menyifatkan kabinet yang diterajui Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai pentadbiran kerajaan luar tabi'i. Pemangku Pengerusi Pangkatan Harapan Padang Serai, Abdul Razak Saleh berkata, kenyataan dikeluarkan Menteri Besar itu dilihat sebagai satu penghinaan terhadap kerajaan perpaduan yang dibentuk dengan cara yang terbaik. Keciluparan individu berkenaan yang mengeluarkan kenyataan berhubung pembentukan kerajaan yang mendapat perkenan daripada Yang di-Pertuan Agong dilihat sebagai satu penghinaan. Jadi kita harap pihak berkenan menghentikan sebarang tuduhan berbentuk penghinaan terhadap kerajaan yang ada ketika ini, katanya. Sementara itu, EJK UMNO Padang Serai Samsudin Ahmad berkata, kenyataan Sanusi dilihat tidak sesuai sebagai seorang menteri besar dan menggesa beliau bertaubat karena kelantangannya. Bagi seseorang yang dipandang tinggi terutama sebagai menteri besar, seseorang itu perlu memikirkan Tuhan setiap kali mereka mengeluarkan kenyataan. Saya menggesa beliau insaf dengan kata-katanya karena Allah memberikan mulut bukan untuk menghina, sebaliknya menghormati semua orang termasuk semua kaum, katanya. Terdahulu Sanusi dalam ucapan pada program jelajah Menteri Besar Kedah Sempena Pilihan Raya Parlimen Padang Serai di Taman Mutiara Kulim melabelkan Kabinet Perdana Menteri dengan gelaran Kerajaan Luar Tabi'i. Ini berikutan Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi turut dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri dalam Kabinet yang diumumkan itu. Sanusi yang juga Ketua Pengarah Pilihan Raya PAS Pusat berkata, pihaknya bimbang kerajaan luar tabi'i itu sedang dinormalisasikan. Sekian info hari ini. Terima kasih.